Bos, hello. Bos, ada orang ceroboh dalam rumah. Baiklah guys, kisah seram seterusnya dikongsikan oleh saudara Rishi. Rishi ni dia bukan orang Malaysia. Dia orang Nepal. Ya. Dan dia kongsikan cerita ni, dia dapat bekerja di Malaysia sebagai pengawal keselamatan. First dia bekerja pengawal keselamatan di mall. Okey, di mall. Tapi oleh kerana bos dia cerewet, ya banyak karena, jadi dia minta tukar di tempat yang lain lah. Dan dia dapat satu tawaran dari seorang apek Cina tua. Apek Cina tua tu tawar kepada Rishi. Dia cakap, lu mau jaga kah itu saya punya rumah banglo? Rumah banglo besar. Rumah tu kosong, tapi lu jaga sajalah, lu tengok setiap malam, ya. Jadi nanti saya bagi lu gaji sebulan 10,000. Puh, guys. Siapa nak mau guys? Kerjanya senang saja. Setiap malam kau jaga 5 hari. Sabtu Ahad shift 5 hari saja, ya. Tapi setiap malam lah, ya. Mudah saja kerjanya. Jaga saja malam, ya. Jadi dia cakap, okey juga kan, daripada tak ada kerja, sudahlah gajinya pun lumayan juga. Lagilah orang Nepal kan, kerja di Malaysia dapat gaji begitu kan. So dia pun sanggup untuk terima tawaran tu. So bos dia cakap, apa kerjanya? Mudah saja. Apek tu beritahu, setiap pukul 2 pagi lu kasih itu off box karan. Macam apa box kah? Box karan tu kan yang tap kasih off. Setiap pukul 2 pagi. Lepas tu lu jaga sampai pagi lu pulang. Lepas tu nanti next malam lu jaga lagi. Jadi dia jaga dari mula jam 8 hingga pukul 7 pagi. Begitulah. So dia cakap, senang saja, ya. Tapi dia tidak tahu sebenarnya ada sesuatu rahsia yang tersembunyi di rumah tersebut. So begitulah, setiap hari dia pukul 8 malam dia datang, ya. Dia tidaklah cek sangat, dia tahu rumah tu rumah kosong. Dia tidak hirau. Pukul 2 pagi dia off box elektrik tu, kemudian ke Pondok Gad semula. Pukul 7 pagi pulang. Sehinggalah bulan yang ketiga. Okey, bulan yang ketiga. Bulan yang ketiga ni, semasa dia jaga, si Rishi ni terlalu penat dan mengantuk. So dari jam 8 malam tu dia menjaga sampai jam 10 pagi dia mengantuk. Terlalu mengantuk. Jadi dia tidurlah sekejap di pondok. Dan tiba-tiba dia terbangun pukul 3 pagi. So seperti yang dikatakan tadi, apek tu suruh off box elektrik pukul 2 pagi, tapi dia sudah bangun pukul 3 pagi. So dia terkejut. Dia cakap, alamak, 3 pagi aku lupa off, dia cakap kan. Dan bila dia mau off box elektrik di rumah tu, di dalam rumah tu terang benderang, hidup lampu. Jadi dia terkejut, bilang rumah ni tiada orang, tapi kenapa tiba-tiba hidup lampu? So dia sebagai pengawal keselamatan, dia risaulah, takut ada pencuri masuk dalam rumah tersebut. Jadi dia pergi intai, ya. Dia pergi ketuk, tok, dia ketuk. Hello, siapa di dalam? Hello, siapa di dalam? Tapi tidak ada orang menyaut. Dia ketuk lagi, hello, siapa di dalam? Jadi dia cuba intai dari cermin siapa berada dalam rumah. Dan guys, bila dia intai, dia nampak ada satu sosok badan tengah merangkak menuju ke pintu. Dan benda tu rambut dia sangat panjang. Dia terkejut, siapa dalam rumah ni merangkak ni? Dan dia macam merangkak begitu kan, menuju ke pintu. Dan dia cuba buka tombol pintu. So si Rishi ni terkejut lah. Dia cakap kan, ada orang dalam rumah, ada pencuri.
Dia tidak tahu apa yang berlaku dalam rumah tu. So dia telefon lah bos dia, apik tua tu. Hello bos, ada orang ceroboh dalam rumah. Dia cakap. Jadi bos itu, apa ceroboh? Hei bilangnya, mana ada orang ceroboh dalam rumah tu bilangnya. Aku tanya, kau sudah off ke itu box? Si Rishi menipu lah. Dia cakap, sudah off. Lu jangan mau tipu saya lah, dia cakap kan. You belum off, kau off sekarang, dia cakap. Kau off dan kau beredar dari rumah tu sekarang juga. So si Rishi yang, apa benda ni, dia cakap kan. Kita sudah nampak, dia cakap, orang di dalam, tapi bos dia cakap suruh off saja. So si Rishi pun tanpa buang masa dia off saja box tu dan dia kembali semula ke pondok pengawal keselamatan. Dan dia masih bingung. Dia cakap siapa dalam rumah tu? Siapa yang dia nampak? Dan bila dia duduk di dalam pondok pengawal keselamatan tu, dia terdengar suara menangis di dalam rumah tu. So dia sudah mulai takut. Dia cakap, ayah, dia cakap kan, itu bukan orang dia cakap. Baru aku tahu itu rupanya hantu guys. Jadi si Rishi sudah terkacau fikiran dia. Dia cakap, selama ni rupanya yang aku jaga berbulan-bulan ni rupanya hantu. Ya, dia sudah tidak selesa. Dia cakap suara menangis tu semakin kuat guys, tapi tidak dapat keluarlah, hanya dalam rumah tu. Dan hanya tombol pintu tu cuba dibuka, tapi tidak dapat dibuka. Si Rishi cakap, cukuplah. Dia cakap, ini last lah aku jadi pengawal keselamatan untuk rumah ni. Esok pagi aku minta gaji aku berhenti. So sampai keesokan paginya dia telefon sekali lagi bos dia. Dia cakap, bos, hari ni last saya kerja, saya mau berhenti. Lepas tu bosnya tanya, kenapa you mau berhenti? Dia ceritakan lah. Dia cakap, bos, dalam rumah ni bukan manusia bos, hantu bos. Dia cakap, bagus bos cerita, kenapa ada hantu dalam rumah ni? Bosnya tidak cerita. Dia cakap, kalau kau mau berhenti, kerjanya tidak susah pun, tapi kau yang cuai tidak off box elektrik tu. Jadi si Rishi dia minta gaji dia dan berhenti. Dan mengikut cerita, rumah tersebut terletak di Kuala Lumpur. So si Rishi pun berhenti dan dia tidak tahu sudah siapa yang menjadi pengawal keselamatan yang seterusnya. Dan dia masih trauma dengan apa yang dia lihat di dalam rumah tersebut. So guys, kisah seram seterusnya dikongsikan oleh saudara Fakri. Dia ni budak university. Dan waktu mereka mendaki Gunung Ledang ni, waktu cuti semester. So dia pun tak pernah lagi sampai ke Gunung Ledang. So dia dan rakan-rakannya berpakat untuk buat trip mendaki Gunung Ledang. Saya rasa cerita Gunung Ledang ni sebelum ni pun saya pernah cerita tentang cerita Gunung Ledang. Ini cerita yang ketiga sudah tentang Gunung Ledang. So memang Gunung Ledang ni agak famous lah ya cerita-cerita seramnya. So Gunung Ledang. Jadi mereka pun sudah berkumpul lah ya, berkumpul ramai-ramai pendaki-pendaki yang bakal mendaki. So ada 3 grup si Fakri ni cerita. Tapi di dalam grup mereka ni ada seorang perempuan yang agak pelik. Perempuan tu nama dia si Wawa. Wawa menurut si Faris ni lah. Si Fakri ni, si Fakri ni. Ya. Dia cakap perempuan ni mau mendaki, ikut mendaki, tapi pakai baju kurung. Pakai kasut tinggi. Dan memang kata orang memang tidak sesuai lah untuk mendaki. Dan aku cakap, apa gila perempuan ni pakai pakaian begini mau mendaki? Jadi mereka pun malas melayan, lantak kau lah kan, kau mau pakai begitu. Jadi mereka pun mula pendakian. Jadi sampailah mereka di stesen 1. Okey, stesen 1, dan mereka terdengar ada seorang peserta pendakian pengsan. Dan bila mereka selidiki betul-betul, rupa-rupanya yang pengsan si Wawa. So mereka cakap, alah aku bilang kan, budak perempuan yang pelik ni lah pula yang pengsan. Mereka cakap kan. Tiba-tiba masa mereka pergi tengok lah budak tu pengsan kan, tiba-tiba si Wawa tu bangun dan cakap, jom kita mendaki. Tiba-tiba pula sedar dan penuh semangat.
Dan bila mereka mendaki, si Wawa ni sudah take over dari grup 3 pergi grup 2. So dia satu grup sudah dengan si Fakri. Si Fakri ni pelik lah. Tadi bukan main dia pengsan, tiba-tiba pula bersemangat. Dan dia seperti yang saya katakan tadi, dia pakai kasut tinggi kan. Tapi kali ini dia pakai stokin saja. Kasut tinggi entah hilang kemana sudah. Jadi dia stokin sajalah naik. Dia cakap, tak sakitkah kaki budak ni? Dengan berbaju-baju kurung, memang pelik lah. Tapi orang tidak mau ambil peduli lah. So sampai mereka nak ke mana tu ya, checkpoint, sampai di kolam anak bukit. Tiba-tiba si Wawa ni cakapkan, kita guna jalan sini. Jalan sini lebih dekat. Putri bagi tahu jalan sini lebih dekat. Mereka pelik lah. Kenapa si Wawa ni tiba-tiba tahu jalan pula kan? So mereka sudah kepenatan dong, ikut sajalah pergi ke next station, iaitu kolam anak bukit. So sampai di kolam anak bukit, mereka dirikan kemah dan berehat sebentar. So masa mereka berkemah tu, si Wawa ni sekali lagi berkelakuan pelik. Pakai baju kelawar dan pergi tangkap ikan di sungai. Orang cakap gila sejuknya ni dia pergi tangkap ikan. Jadi semua orang tidak berani tegur si Wawa tu. Mereka heran lah, agak pelik perangai si Wawa tu. Dan keesokan paginya, si Wawa bagi tahu rakan-rakannya yang dia banyak dapat tangkap ikan. Dorang layan je lah ya perangai si Wawa ni. Dan mereka terus ke pendakian, dan sebelum sampai puncak mereka dirikan satu kemah lagi. Kemudian mereka sambung sampai ke puncak. Dan sampai ke puncak, memang view Gunung Ledang memang sangat cantik guys. Memang sangat cantik. Dan selepas sudah bergambar-gambar, selfie apa semua, mereka diarahkan oleh guide untuk pergi satu ke kolam air. Ya, tadahan air untuk apalah, kau mau mandi kah, hajat kah, apakah, kencing kah, berak kah. Sebab tidak ada tandas di next tempat mereka berkemah. So selepas mereka sudah siap diri di tadahan air, mereka pun balik ke kawasan perkemahan. Dan sekali lagi guys, si Wawa pengsan. Si Wawa pelik ni lah, mencakap aduh pengsan lagi. Dan kali ni bila dia sedar guys, si Wawa terus meracau. Ya, meracau dan menggantikan dirinya, menganggap dirinya sebagai putri. Dia bagi tahu, aku si putri Gunung Ledang. Dia cakap, memang sot sudah budak ni. Memang sot. Memang betul sudah. Esok aku mau, dia cakap, sebelum tengah hari kamu mesti keluar dari gunung ini. Kalau tidak, masa tu semua orang terkejut. Gila apa budak ni? Tiba-tiba macam yang orang dah betul kan? Kalau tidak, aku akan sesatkan kamu semua dari Gunung Ledang. Kemudian dia pengsan semula. Kemudian adalah beberapa orang cakap, pandai betul dia berlakon. Tapi mereka sudah takut dengan si Wawa ni. Jadi ada juga lah orang yang tolong ruqyahkan. Kemudian dia sedar dia tidak ingat apa yang berlaku. So besoknya, keesokan harinya, mereka berlambat untuk keluar. Dan lebih daripada 12 tengah hari mereka belum bersiap dan gerak lagi. Dan bila mereka gerak turun, si Wawa tu sudah macam agak marah. Kenapa kita lambat turun? Kenapa kita lambat turun? Sudah, mereka si Wawa ni buat hal. Dan bila mereka cuba turun, mereka heran kenapa mereka turun terlalu lambat. Ya, tidak jumpa jalan keluar. Jadi si Wawa ni sudah cakap, itulah kamu dia, kenapa tidak turun pukul 12 tadi? Jadi mereka tahu yang mereka sudah sesat. Dan mereka merayu kepada si Wawa. Barulah mereka rayu kepada si Wawa, tolong beritahu Putri Wawa, tunjukkan jalan keluar Wawa. Sebab semua grup mereka sudah risau, sebab mereka tidak jumpa jalan keluar. Jadi mereka merayu dengan si Wawa yang pelik ni untuk cari jalan keluar. Dan akhirnya si Wawa paling guide di depan dan tunjukkan jalan yang keluar. Lain kali sambil mengomel lah, sambil marah. Lain kali dengar, ikut apa si Putri cakap. Mereka sudah tidak mau komplain. Mereka sudah takut. Mereka ikut saja apa si Wawa cakap. Dan akhirnya mereka berjaya turun ke kaki Gunung Ledang. Lega lah mati doang. Hampir malam.
Dan si Wawa masih lagi membebel guys. Dan bila mereka siasat, rupa-rupanya si Wawa ni memang di antara pelajar di college university mereka, budak yang pelik, sering bercakap sendiri, tidak berkawan, dan mereka katakan si Wawa ni ada saka.